guys. So dia kata tak ada dia pergi. Oi, awak tak rekod lagi. Dia rekod lah. Dia kata dekat dalam kan. Entah kenapa dia nak tukar baju agak dia. Memang betul dia tukar baju tapi dia tak bagi kita naik rumah dia kah? Kenapa dia cakap bisikkah? Tapi kita nampak daripada buka pintu tu kan. Kita nampak macam monkey je kan. Ha. Kita nak curi masuk. Jo? Tapi tak boleh masuk rumah dia. Kita kena masuk macam tangga je. Zuleika lama lagi ke? Ya. Zuleika lama lagi ke? Tu Zuleika sampai. Jahatnya. Dah keluar. Jom keluar juga. Dah lah pun dia dengan kita. Tahu. Buat kita dah sampai. Jadi nanti apa kalau kita buat video lagi, kita buat challenge lah. Challenge apa pula dia? Ramen. Kita makan ramen kat situ. Nak? Dah boleh makan ramen dah lah. Kenapa? Sakit perut. Tak lah, nanti bila tak sakit perut lagi lah kita buat challenge. Kita makan kat sana. Gila. Yang ni gila-gila dengan selain. Yang ni pun beli selain juga. Buka main. Buka lah. Kita malas nak buka. Kita tak ada slime sebab malas lah nak beli. Sebab dia orang tu menikang. Ha, menikan. Ha, menikan lah tu. Ha, menikan. Ha, menikan lah je. Ha, menikan. Tak lah orang panggil menikan. Menikan. Ha, menikan. Benda tu eh. Tapi ada rambut. Ha, rambut ni suka. Rambut my love. Kau. Keras sangat lah. Kita ada seorang, dua orang lagi. Sofia dengan apa? Sofia dengan Puchi tapi dia tak datang. Sarah boleh tak kasi mak? Tak boleh. Cantik kan? Awak tahu ni saya sebenarnya dah tengok awak punya rambut tu. Sebab awak pecah tudung kan? Kau suruh pecah tudung. Tak, saya tak pecah apa tudung. Awak datang cakap. Dia tu bercakap dengan adik dia. Says my friend, my friend. Sekarang dua grup. Yang tu slime, yang ni rambut. Dah macam orang gila aku nampak. Rambut pun panjang macam slime. Melekat ke kudung. Nak makan as krim kau tak selesai. Warna pink. Pink. Rumah siapa ni? Ni kena jadi ofis. Tak ada orang beli lah ni ke? Dah beli dah. Siapa? Saya ada buat barak. Dah tak beli dah kot sebab dah tak ada. Bukan dah tak beli. Dah dijual dah. Dah lagi ada beli ayam. Mana ni? Mana rambut? Mula-mula kita basah kat tetek ni cari gumpal. Gumpal tu macam dia. Gumpal tu macam apa, benang dia bersalut-salut macam apa? Cabut. Bukan macam ni. Rambut itu macam sini rambut kan? Cantik. Tak, dia macam bulat-bulat macam ha, kusut basah orang panggil. Bang, kusut basah. Jangan main basket. Jangan main basket saya. Tak nampak lah. Datanglah pancik. Nak kena beli. Oh, yang tu basket siapa? Ada yang kita ada. Apa Zuleika? Yang kita buat video tu kan. Ada kita buat video 2 tu kan. Apa? Ada 34 orang tengok. Tak tahu siapa. Macam mana nak cek? Okay. Aku pergi. Bye.